What you know about rolling down in the deep when you 不是吧。晚安，阿窝呢？嗨，先不能摸我。就非要干你啊，是不是？没有什么的。笑话。是的。阿妹，我讲，我说我你是不孬了。Thank you。Berminat dengan orang semenanjung tak? Boleh lah. Dari Binjai? Ha? Dari Binjai? Dari Binjai, Binjai, tahu Binjai? Salam dari Binjai. Tak tahu. Ya. Buku pisang tu, buku pisang. Hmm. Hmm. Lah. Jumpa lagi Sofia. Sofia tak tengok TikTok ni. Ya. Eh, kita dia. Eh. Apa kata kan? Kau kan selalu nak next aku kan. Kan? Kau kan selalu nak next aku kan. Apa kata? Jumpa dah. Ya. Yeah. Bye. Aku tahulah aku nak jumpa kau. Apa kata kau beli popcorn aku ni? Aku jual popcorn orang tak beli-beli lagi. Kenapa kau tak nak beli lah? Tak makan. Kau jangan tipu aku lah. Kau suka benda manis. Kalau kau tak suka benda manis, kenapa kau kau tersangkut dengan ayat-ayat lelaki lain? Tak, taklah, taklah. Aku je pun kau. Ya, dah tipu. Ya, boleh cek. Betul? Nak tipu? Buat apa nak tipu? Kau dapat duit pun. Alah, dah dua kali. Hari tu nak tipu. Hari tu je lah. Hari ni tak. Wow. Hah? Ya, yeah, ya. Yeah. Mana? Abang, kena dulu Ahmad. Saya nak beli popcorn. Saya nak. Korang, korang nak beli popcorn tak? Belilah satu. Sama kawan-kawan kau ke? Dia orang tanya, buat sendiri ke? Buat sendiri. Hasil tangan aku sendiri. Berpeluh-peluh semua buat. Haa, dengar tu. Tu kawan kau perempuan lelaki. Kawan kau perempuan ke lelaki? Kondan. Tak ada perempuan. Perempuan? Kalau perempuan, siapa beli mak kucing kat balang satu? Ha? Dia orang cakap kopi. Balik. Dan sampai dekat dia, dia makan satu. Dia orang cakap kopi. Tambah perisa. Silaka bau. Ailium. Dia takut kena santau. Ha? Jangan takut kena santau. Tak ada, memang confirm baik punya barang. Kau dah makan benda manis tak? Makan. Baik, Madil. Dia orang cakap, dia orang dah cukup manis. Saya tak kisah yang tu manis dia. Itu manis lain. Manis pokok ni lain. Baik. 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 Cinta. Diet. Cinta kena tolak. Popcorn tak nak beli. Aku lagi yang kurang sangat aku ni. You orang cakap emo. Kenapa emo sangat? Kawan-kawan awak kenal saya ke? Kenal? Dia ha? Salam kat dia orang eh? Ha, dengar tak dia orang lagi pergi salam? Ha, dia orang dah jawab. Mantap lah. Okay lah, jumpa lagi lah. Okay, bye. Aku dah cakap, perempuan kalau lawa, dia takkan beli perempuan kau. Dia sampai panggil mak dia. Guys. Opa? Opa Ganam Style. Opa? You sama Opa? Ngah! Ini muka bisa. Melayu tau, ini muka Melayu. Haa. You sama Opa? Man. Dah cinta lah. Oh shit, nice you know. Dia macam Cina dah tu, tak boleh tahu. Yang mana beli kau lagi dah pokokan aku tak nak beli. Dahlah aku cik orang lain lah. What you know about rolling down in the deep when you